Game 3 decision, decision yang asa game lepukan. Side out. Okay, decision na. Gimon si mo game to selesai. Up. Okay. Kuena no. Jadi kita ulian ni Ron. Okey, ada orang kagul ian. Masa magir, dia magir. Dia. Central liver macam lagi. Di betul lagi anjur dia. Oh. Kau wanjo ke? Kau maninjo ke kebina? No gue terkabau. Beri beri. Let's go lagi. Ego. No. 1-0. Misalnya, angin asal ni moy, buat pama bungkak, kamu rem kamu bungkak turun. Kamu rem kamu bungkak. Oh, bungkak ni. Bahkan salah ada kuat tu. Bisa dapat ni lah. Wei, ni gua lihat sana. Mungkin dua. Lebih jauh-jauh ni. Ya ni tung-tung atau motor ni tung-tung dari ni. Bagaimana ni tung-tung tu? Dari? Kita beli tung-tung dia. Ah. Tung-tung ni dah ni beli bulan. Beli tung-tung. Tung-tung dah ni beli. Aning panjerot. Side out. Asal palingnya nak, asal paling. Dari tadi cuma dari. Pastilan. Mobil. Muka dah ot yang ni lemang udah. Muka dah. Press gortong. Ini yang ada seperti. Mega blok. Oh. Ini sebab apa? Apa? Misi apa? Iya, menghitungnya ni untuk tujuh, macam tujuh jenis. Set out untuk posisi ni yang. Set out kau ni, Mister Putat, posisi ni yang. Siap, gitu. Ya. Ayolah, pukul saya pergi lagi. Bina. Lalis di musa skor, mga kuktong. Dali on tadi kay Diina. Sige na kay Gailog sa tricky ha, pili toke. Oh, isa klibo rin dito rin sa ilang gilogan. Nga na ito ni Hagan mo dito. Tapos nung sabi abot lang Jubert pita dito. Kamu inabot mo, let's squat room inabot. Hindi, si Jumwam sa nagi. G-Wames lagi partner, pinsin asun lun ba? Hindi lah, G-Wames lang lampu sa lima lang. Mau lagi dito, tuyok pa sila mga ato, di mo mampigawa na to. Mampigawa na to. Out!
out pagi. Lamban mo agi. Di na mo kagi nipis. Anon? Ay, sirang rong nipis ay. Nipis, sirang rong. Sebelum dia pun, masih matem uwan. Masa uwan ya, sirang ya. Uwan, bud. Bukan tentang uwan. Mau nanggut. Ang uwan, kasusunod yung uwan. Abot niya rin, uwan, abot niya rin. Siyon niya, wapan daw disisyon na. Wapan kasing score. Kaya ilog sa takot ka premium. Salamat na nag-score sa premium yan eh. Sosyal din sa... Barangay Talavera, Tulibas eh. At laos na kapistahan. Side, side. Brother, minum. Igualis. Kau yang lagi haya kan ni? Haya kau yang mana partner? Haya kau? Change court. Wah, nak buat buat ni? Dari melompat gol ni, ambil tangan telefon tu. Baik ni. Kung init gano'n, init man. Oh, dalik yung temperature mo, gawas. Si Tungtong. Si Tungtong, wak mulit. Uwan sa gud. Out. Lang katungkasan ako manuli na tangi. Oh. Ora mo gipasak dia. Ilog sa tres. Dak tres mil gini. Skibor ilog gani. Jubert, ngot kot sekelah po Jubert. Oke po mo naman yung upload. Yan bisa yung city pa. Zero size, makakali mo daw. Ayun oi. Deko blo. 5 to. 5 suku na. Oh. Oh. Kini 4. 4 suku dan ning kana pula. Bang. Suka-suka cekar oleh guru dia. Bijuk bi dah ya lapuk kayo. Oh, jebel lo. King jebel lo. Bukan mo kaya tapi skin trick eh. Oke, lapuk dong. Seklibo mi tolo. Wah, kelas deh. Bung betul bung. Is my Kevin. Game.